monitoring yang melibatkan perancangan kawas liar dan pemantauan dan controlling the timely execution of the work in order to communicate more frequently and effectively with stockholders. Stockholders ni kira organisasi kan, daripada peringkat atas sampai paling bawah lah. Oh, manager KR ni sebenarnya boleh dapat daripada saya, tapi saya jual lah. Kalau siapa-siapa nak beli, boleh PM saya lah. Saya jual. Boleh lah, sekarang saya bagi. Dia ada 166 muka surat. 166 muka surat. Bagi-bagi teknik lah kan. Lepas tu, time to time dia akan upgrade lah. Upgrade ikut masa-masa lah. Boleh lah, kalau siapa yang berminat nak beli, beli PM saya lah. Kalau ikutkan, sebenarnya saya bagi free lah. Saya bagi free 166 pesawat ni serta dengan minus international use tu yang 465 tu pesawat tu kan, saya bagi free lah melalui package, iaitu package 3. Package 1 2 tak ada, package 3 ada. Siapa yang nak tahu lebih lanjut boleh PM saya lah. Package 4 lifetime, 1 lifetime, 2 lifetime, 4 lifetime. Dan package 3 dia bukan lifetime, sebab apa? Kita nak go through analysis, kita nak buat kupasan, dan kita nak buat apa ni, macam ni lah, macam saya ni one of part you punya projek lah. Package 3 tu kita akan buat personal coaching, personal coaching, private coaching untuk real project. Real punya project scenario. Ada punya project scenario. Okay, baik. Key planning process in scheduling. Ini dia ada proses-proses penjadualan dia ni. Apa yang perlu kita ada untuk mencipta ataupun menyediakan jadual ni kan. Mula-mula kena tahu scope definition. Lepas tu pula WBS dia. Ini scope management, pengurusan dia. Lepas tu pula pergi pula ke scope time pula. Kena tahu aktiviti atau apa turutan ni, turutan aktiviti. Lepas tu pula kena tahu perancangan aktiviti sumber. Lepas tu pula apa ni, anggaran tempoh satu aktiviti tu kan. Lepas tu nak develop jadual tu, schedule development. Dan lepas tu tengok proses dari segi kos pula kan, anggaran kos. Lepas tu pula bajet dia tu, kena tahu bajet lah kan. Dalam Microsoft Project pun boleh, dia boleh tahu, dia boleh detect projek ni berapa bajet ataupun within bajet. Ada apa soalan tak? Ada siapa-siapa soalan? Boleh beritahu tak apa, ada apa soalan tak? Sekarang ni boleh faham? Tuan-tuan? Sekarang ni boleh faham tak? Tuan-tuan? Okay, baik. Boleh, okay, baik. Terima kasih. Nampak tak ni? Bahagian atas ni dia panggil ribbon. Bahagian atas ni, bahagian atas ni kita panggil ribbon. Tengok. This is the main command bar of the user interface. Sini bahagian ni dia panggil ribbon. Bahagian ni kita nak command, nak bagi arahan. Ribbon lah. Ha?
Tuan-tuan lah, ribbon. Lepas tu pula, kedua bahagian section ni dia panggil the Gantt chart view. Ha, ni ni ada setengah tu kita panggil table part, ni graphical part. Table part, graphical part. Ha, kan? Ha, ataupun dipanggil Gantt chart tag, tag area ataupun bar area. No? Bar area. Yang bawah ni timeline lah. Kedua-kedua teks area dengan bar area ni adalah main. Main view. Main view. View. So yang tengah ni adalah dipanggil timeline view. Dia automatic display. Ada data lah. Ini project as one. Tapi mudah, kita mesti simple dah. Kita tak payah hanya tak payah nak senarai-senaraikan ni lah. Ini semua ni hands out ni. Hands out. Harga-harga semua ni. Okey, kita pergi mula-mula dulu. Apa kita kena buat? Cuba tengok. Kita ikut step JKR punya lah kan. Selalu kebanyakan projek banyak daripada kementerian JKR, teman-teman. Betul tak? Private pun ada juga. Tapi private sektor ni boleh kira lah kan. Boleh kira. Scope definition refer to the identification of scope deliverables and activities of the project. There are four steps involved to creating a new project file in Microsoft Project. Mula-mula dia suruh open apa ni Microsoft Project lah. Kita dah buka dah. Identify scheduling pattern pun kita dah tentukan dah. Okay, sekarang yang ni save project file name. Save project file name ni. Insert project name. Ada suruh insert project name. Okay, man. Jadi kita insert project name. Okay, project name ni kita ada apa dia? Cadangan. Cadangan apa? Sekarang kita tengok data sheet tu. Tengok data sheet. Tengok apa? Cadangan. Apa tak? Cadangan membina dan menyiapkan hentian bas high-tech di Terengganu. Kan? Cadangan membina dan menyiapkan bus stop high-tech di Terengganu. Okay, kemudian sebenarnya daripada dia minta kita save lah. Nah, ini kita dah identify lah pattern ni. Jadi kita pilih constraint as soon as possible. Plan from start date. Plan from start date. Ada kaedah forward pass. Kita pun forward scheduling. Ini kita dah buat dah. Dah set dah. Kan? Tadi pun kita dah tentukan lah. Okay, baik. Save project file pula. Kan? Tapi sebelum tu, JKR sebenarnya dia tak mention ni lah. Kan? Dia tak mention satu benda tu. Sebelum nak save tu. Pergi ke file. Pergi ke option. Boleh tak? Buka project option. Semua dah buka belum? Tuan-tuan, semua dah buka belum?
Entah semua dah buka belum? Buka. Okay, baik. Semua dah buka, ya? Okay, baik. Okey, ada soalan ni. Saya dan company ambil package combo 3 package. Ha? Boleh dapat percuma manual dekat atas atau kena subscribe lain. Ha, yang tak apa, nanti tuan PM saya lah. Nanti tuan PM saya. Saya rasa tuan dah, so tuan dapat dah ni yang manual international use kan. Nanti tuan PM saya, nanti saya, terang lah. Terangkan. Boleh, boleh lah. Okay, baik. Pergi ke display. Pastikan currency ni dalam Malaysia Ringgit. Malaysia Ringgit. Yang lain-lain tu biar default setting. Schedule. Okay, schedule pula. Ha, make sure start pada Ahad bulan fiscal ya, January. Lepas tu pula default start time 8.5, 8.5 lah kan. Biar habis standard dah 8.5 habis standard. 8 jam lah bekerja kan, 8 jam. Ha? Ha, kalau minggu 40 habis lah. Man, 20 days. Habis-habis standard dulu. Habis standard dulu. Nanti baru kita adjust model. For duration. Duration ni, kita pilih dia lah. Kan. Kalau projek kita tu singkat, dalam 24 jam, kita ambil hours. Kalau tak sampai 24 hours, kita pilih minit. Kan. Work dalam bentuk hours lah. Kita kira dalam jam lah. Kalau minit, jenuh juga lah. Dalam begitu, kita nak tentukan dia punya works in time. Dia faham? Lain-lain tu biar dia default setting. Ada apa soalan tak? Lain-lain biarlah dia default setting yang tentang lah. Default setting. Setengah-setengah tu saya tengok planner tu dia POC ni. Dia POC apa dah? Baseline apa? Mana dah? Lupa dah saya. Schedule alert. Baseline lah. Salah-salah baseline kot. Dia pergi select baseline. Dia pergi select baseline 1, 2, 3, 4 lah apa lah. Kan? Okay. Dia okay lah. Ada apa soalan tak tuan-tuan? Tuan-tuan? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Okay. Yang lain-lain? Tak ada. Ada. Okay, baik. Sekarang ni, kita nak save dulu file naming. File naming ni penting kan tuan? File naming ni. Ha, ni kalau ikut JKR lah. JKR lah. Tapi kita tunjuk yang lebih ni lah kan.
yang lebih orang kata apa, kita ambil yang high expectation lah. Save project file. JKL file naming conversion. Project file name should contain project type, project name, progress status, baseline number, and revised date for easy of documentation. Easiest of documentation and search as shown in the format below. Nampak tak? Kat sini dia ada apa jenis file. Initial, accepted, updated, recovery. Semua file-file ni tak boleh dicampur aduk. Setengah planner tu saya tengok, file updated pun dia pergi buat revise. Memang salah. Bukan salah apa, tak accurate. Lepas tu pula, file updated pun dia guna untuk update ataupun next monthly punya tracker guna file updated. Pun salah. Sebab benda ni you all takkan perasan. Interesan. Kalau kena klien yang pandai ya, dia akan check hanya 2-3 klik saja. Klik-klik-klik. Oh, ni tak accurate. Kan? Reporting you selama ni macam mana? Kan? Itu saya kata tu, dia bersifat bukan macam Excel. Bukan macam software-software lain. Tak. Tak. Dia bersifat hidup tau tak? Kesan berada ni. Apa saja you command, dia akan ikut. Dan kalau salah-salah, maksud dia guna yang monitoring, ya tuan. Maksudnya tu ialah, kan, maksud saya ialah setiap kali kalau kita nak update, kita kena guna file accepted ni. Initial ni dalam tempoh semakan. Kan, berapa kali dah revise lah pasal makan kan. Bila semua klien dah puas hati, barulah boleh log ke file accepted as a approved, approved work program accepted as baseline. Initial ni selagi tak lulus lagi, tak boleh set baseline lagi. Initial ni tak boleh, tak boleh set baseline lagi. Kan. Dia akan ada berlaku perubahan demi perubahan demi perubahan. Apabila dah accepted dan dah approve, barulah kita boleh final set baseline. Lepas tu barulah boleh proceed guna untuk updated. Ini tak macam-macam je jumpa. Bila tanya balik, boleh tak you serah dekat I file accepted? Dia pun tak tahu macam ni. Dan kali saya kata kenapa? You kena buat semula. Ha? Buat semula. Bodoh. Banyak. Itu sebabnya kita kena ada banyak folder lah. Folder. Dia bukan boleh leping. Dia bukannya macam Excel. Excel kita guna satu file tu. Ada duk leping, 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 leping. Sebab dia bukan bersifat hidup. Kata dia, Excel ni dia orang nama, dia adalah satu software yang mati, yang hanya digunakan untuk generate formula ya, itu saja. Microsoft Project lain, MP lain ah, ha? Microsoft Project MP, MP lain. MP ni dia bersifat hidup. You arah macam ni jadi macam ni, you arah macam ni jadi macam tu. You arah ke lain tepat jadi ke. Nah, tapi arahan tu kena berhati-hati. Contoh macam ni lah kan, you boleh arah. You arah tukang paik pergi buat kerja premik. Nah, jadi macam lah. Jadi kualiti tu jadi macam paik. Nah, contohnya tu. Memang you boleh arah.
You sebagai komander, you boleh arah. Macam ibarat macam ni, ya, pergi perang. You minta, you bagi arahan kepada squad artillery, jadi sebagai sniper. Mati artillery, tengok macam mana kan. Artillery dia berkumpul satu tempat lah, satu base lah. Dia hanya pakar dari segi koordinasi kan. Koordinate bacaan apa semua tu. Dia ada kepakaran masing-masing. Ha, tu. You call, apa saja you command, as beware as you wish. Ha, maksudnya tu. Beware as you wish. Make sure you nak bagi arahan tu, make sure you kena ada knowledge lah. Ha. Itu lah. Kata beware as you wish. Nah, kan? Apa permintaan you tu kena hati-hati lah. Ya. You minta ni, salah, habis. Kena klien pula tahu, cakap. Mampu. Salah kali, dia cakap apa kan? You as a planner, disqualified person, not competent. Tu kalau projek-projek JKR, depa nak minta submit. Depa minta submit apa ni CV. Trainer sebut tengok ada tak dia involve. Ada pergi kursus tak apakah ni bla bla bla. Kan? JKR memang dia particular. Kementerian pun sama juga. Dia nak format standard. Tak kisahlah. Trainer itu trainer part time ke apa ke bagai ke apa semua bagai. Advice ke apa bagai. Boleh faham tak? Ada siapa nak tanya soalan? Ada siapa nak tanya soalan? Nah, tuan-tuan? Ada apa-apa siapa nak tanya soalan? Kan? Ingatlah, bukan mudah. Bukan mudah nak jadi mudah. Dan bukan susah nak jadi susah. Ada apa soalan? Lain soalan ada tak? Encik Syakir tadi soalan bagus ya? Okey. Pemulaan rentak untuk pertanyaan soalan. Bukan monitoring tuan, guna yang accepted. Accepted. Accepted ni belum diusik. Setiap kali kita nak update, nak tracking cut off date, kena guna file accepted. Lepas tu pula, barulah save as. Jangan save. Kalau you save habis deleting, habis hanang. Nanti dia akan jadi double volume ataupun double value of percentage. Ada masalah lah ni, masalah lah. Okay, baik. Faham tuan. Recovery. Macam recovery ni, minggu ketiga kita akan belajar. Updated, minggu kedua kita akan belajar. Accepted, kita akan belajar.